Hari ini di sini kita mendapati ada daripada restoran-restoran kedai makan ini yang meletakkan meja sehingga mewujudkan halangan dan kacau ganggu di di kawasan ini, dan kita telah merampas mana-mana meja yang tidak mempunyai permit yang dibenarkan oleh kita. Kalau kita dah dapati hari ini restoran ini hanya mempunyai 12 permit saja meja yang kita keluarkan, tapi bilangan meja yang digunakan dan diletakkan di kawasan tempat letak kenderaan yang kita hasilkan untuk meletak kenderaan melebihi dari apa yang kita luluskan. Saya meletakkan satu harapan lah kepada MBC untuk kita menjaga kesihatan, tahap kesihatan yang baik kepada semua premis restoran, dan saya rasa apa yang kita buat laksanakan hari ini dan sebelum-sebelum ini bukan nak menghukum peniaga-peniaga, tapi lebih pada mendidik. Dan kita ada satu kaedah dan undang-undang yang kita rasa dia sesuai digunakan pakai oleh seluruh premis, dan kita harap semua premis boleh mematuhi. Kita tidak ada niat langsung untuk menghukum, tapi ini untuk kebaikan kita semua bersama. Sehari hari macam tu, macam penduduk ya, dia tak macam komplain dan sebagainya. Ada beberapa keadaan yang kita akan terpaksa mengakui bahawa penduduk juga ada suara dia. So, suara penduduk ni pun kita kena ambil kira. Sebab tu bila penduduk menyampaikan kepada kita suara di majlis, kita akan terus menyampaikan kepada pihak jabatan untuk diterimbangkan bagaimana yang kita nak ambil tindakan. Memang itu berlaku dan dia sentiasa berlaku.